Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila mana kita mengetahui tentang muqaddimah tentang ibadah itu sendiri, tentang syaratnya atau tentang kualitinya atau luarannya dan dalamannya, maka kita akan mendapatkan satu anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bila mana ianya ditunaikan. Allah berjanji, hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Balasan orang yang berbuat ihsan di dalam ibadahnya adalah ihsan juga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihsan kita tidak boleh diukur dengan ihsannya Allah. Ihsan kita ikut kita punya kapasiti. Ihsan Allah tak ada batasan untuk Allah memberi kepada sesiapa yang ingin diberikan ihsan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan di dalam riwayat dinyatakan tentang satu orang yang dia dibawa oleh malaikat untuk dicampakkan ke neraka. Dalam perjalanannya itu dia mendengar suara teriakan daripada orang lain yang berteriak, adakah orang yang boleh berbuat ihsan kepada saya dengan satu amalan? Sesungguhnya timbangan saya ini adalah kurang sikit berat timbangan amalan baiknya. Dia equal antara perbuatan baik dan tak baiknya. Dia nak sikit tambahan amalan baik untuk berat, supaya faman ya'mal mithqala faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Yang berat timbangannya, dia akan berada dalam kehidupan yang baik. Timbangan yang berat itu boleh menyebabkan sebab dihapuskannya timbangan yang ringan daripada keburukannya itu. Maka dia berteriak, ada tak yang boleh bagi ihsan kepada saya? Semua timbangan saya ini kurang sikit berat amalan baiknya. Orang yang dibawa itu punya sikit timbangan amalan yang baik. Dia kata, sikit amalan ini, saya ada amalan ini, tak ada, tetap masuk dalam neraka juga, pasal dia sudah banyak dia punya maksiat. Tapi kalau saya berikan, saya punya amalan baik kepada si fulan itu yang perlu, kurang-kurang seorang selamatlah. Kalau saya tak bagi, dua-dua masuk dalam neraka. Baik saya bagi, satu orang masuk dalam neraka. Karena macam mana pun juga tetap saya pun akan masuk juga. Maka dia menyedekahkan ihsan, amalan baiknya, untuk diberikan kepada si fulan yang berteriak itu. Diberikan, orang itu masuk syurga. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan kepada malaikat, berhentilah kamu membawa dia. Allah berfirman mengatakan kepada orang itu, kamu nak tunjuk sifat ihsan kamu kepada orang lain di depan aku ke? Nak tunjuk engkau itu pemurah? Aku lagi pemurah daripada engkau. Masukkan dia dalam syurga sekali. Satu orang itu yang tak banyak dia punya amalan baiknya, dimasukkan syurga. Sebab apa? Ihsan. Orang yang berbuat ihsan kepada Allah akan dibalas dengan ihsan dari Allah. Tapi jangan disamakan ihsan kita dengan ihsan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihsan Allah tiada sempadan. Kalau diberi dalam haditsul qudsi, siapa orang yang datang kepada aku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan sebanyak bumi ini dosa, aku akan datang sebanyak bumi ini juga, bahkan lebih, dengan pengampunan. Sentiasa akan dibalas ihsan seseorang itu kepada Allah, akan dibalas oleh Allah dengan ihsan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apakah yang menyebabkan seseorang itu untuk mendapatkan ihsan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jawabannya adalah bila mana kita berbuat ihsan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.